Selepas mendapatkan Bruno Dybala beberapa hari lepas, Kuching City FC terus merombak barisan awang import mereka. Terbaru, dua lagi awang import baru direkrut pengurusan Il Gatto, iaitu Pedro Henrique dan Deci Marcel Nigesan. Penyertaan dua awang import baru Kuching City FC ini diumumkan oleh pengurusan kelab di laman media sosial rasmi pasukan hari ini. Pedro Henrique atau nama sebenarnya Pedro Henrique Cortes Oliveira Gomes merupakan penyerang Timor Leste berdarah Brazil. Dybala amat mengenalinya kerana kedua-duanya merupakan rakan sepasukan di Persikabo 1973 musim lepas. Henrique juga mempunyai pengalaman beraksi di Liga Malaysia sebelum ini. Sebelum Kuching City FC, penyerang berusia 31 tahun itu pernah menyarung jersey Seri Pahang FC, PKNS FC dan PJ City FC. Sementara Marcel juga bukan asing dalam kalangan penyokong Liga Malaysia, ini kerana pemain tengah itu pernah menyarung jersey Terengganu FC dan Kedah Darul Aman FC dalam beberapa musim lepas. Dengan pengalaman Liga Malaysia yang dimiliki dua pemain import baru ini, ini menunjukkan Kuching City FC tidak mahu lagi terperangkap dalam kelompok tercorot Liga. Marcel dan Henrique dijangka boleh didaftarkan sebagai awang import baru Il Gatto apabila tertingkap perpindahan kedua dibuka pada 5 Julai ini.